anggota Kementerian Kesihatan pada Isnin menjalankan pemeriksaan pemasangan papan tanda larangan merokok termasuk rokok elektronik atau vape dalam operasi mega bersepadu penguatkuasaan Akta 852 di sekitar Ibu Negara. Kru Bernama TV mendapati rata-rata pemilik premis perniagaan belum memasang papan tanda larangan merokok baharu yang kini turut memaparkan larangan merokok jenis vape. Bagaimanapun, rata-rata pemilik premis perniagaan menyambut baik saranan anggota penguatkuasa yang menerangkan kepentingan dan etika pemasangan papan tanda berkenaan. Bagi saya, kalau untuk pemasangan signboard yang baru ni sekali dengan vape tu, saya rasa okeylah sebab apa, selama ni dia orang kata rokok saja tapi vape boleh. Jadi bila memasang ni sekali ni, bermakna kita puas hatilah. Apa bermakna nanti sekiranya bahagian pihak kesihatan datang ke sini, dia akan petikaikan dengan benda ni. Jadi vape boleh, rokok tak boleh. Nanti orang pun akan petikaikan benda ni, vape boleh, kenapa rokok tak boleh dalam kedai. Tinjauan Bernama TV juga mendapati peniaga bersedia menukar papan tanda larangan merokok mengikut spesifikasi ditetapkan KKM meskipun mereka telah memasang papan tanda yang direka sendiri. So, kita punya inisiatif sendiri memang kita terus tampal. Memang terus jalankan tanggungjawab kita lah sebagai restoran, dan kita nak orang pandang kita sebagai satu restoran yang di tahap yang tinggi lah. And so mengikut peraturan, so tak ada masalah yang berlaku, so customer pun boleh mengikut segala apa yang kita ni lah telah tetapkan. Operasi mega bersepadu penguatkuasaan Akta 852 peringkat wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya itu melibatkan gerak kerja beberapa agensi antaranya Pejabat Kesihatan Titi Wangsa, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara LKTN dan Polis Diraja Malaysia. Operasi itu antaranya bertujuan mendidik orang awam mengenai Akta Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2024, Akta 852 yang mula berkuat kuasa pada 1 Oktober lalu. Hari ini, KKM menunjukkan komitmen mereka dalam membanteras gejala merokok dengan melaksanakan pemeriksaan papan tanda larangan merokok termasuk rokok elektronik di kawasan tumpuan orang ramai. Walaupun ramai peniaga yang telah mematuhi peraturan, namun masih ada yang belum mengikutinya. Oleh itu, peniaga diseru untuk mengikuti peraturan demi kebaikan masyarakat bersama. Laporan Mei Nurzatul Ayani bersama Izwan Zaki untuk Bernama TV.